Memandangkan rumah aku tak ada ni, rasa macam nak masak pula. Siapa eh? Masak spaghetti. Okey gak? Okeylah, kita masak. Lu rasa spaghetti ada ni. Okey, okay, dah siap. Kita hidang ala-ala master chef lah. Bagi kat orang rumah aku rasa dia dah balik dah ni. Kita bagi dia rasa. Then kita letak sikit accessory. Baru ada feel master chef pun. Okey. Daun persli sikit. Alright. Cakap pasal Master Chef, sekarang ni korang boleh tengok Master Chef Australia musim ke-15 di Astro. Korang boleh tengok bila-bila masa dan kat mana-mana je pun. Kalau korang tak ada Astro tak apa, korang boleh layari astro.com.my dan korang boleh tengoklah cara macam mana nak langgan dia dan maklumat lanjut dia lah kan. Dan korang boleh ambil primary pack dia. Baru RM59.99 setiap bulan. Murah je kan. Dan yang paling penting, Astro sekarang dah tak macam dulu dah. Dia smooth je walaupun time hujan. Itu yang paling penting tu. Okeylah, aku nak hidangkan spaghetti yang aku buat tadi tu kat rumah aku. Nak tengok dia punya reaction sedap atau tak sedap. Okeylah. Okey wak, awak rasa makan sedap tak abang buat spaghetti carbonara? Sedap wak? Sedap. Agak-agak boleh masuk Master Chef. Boleh lah. This is a dish that changed my life.